Adik nak cerita apa? Cerita hantu. Kenapa you tak tidur kat bilik you? Sebab takut. Ha? Takut. Takut? Takut lemah. Tak solat ke? Orang hantu kacau orang yang tak solat je. Mama solat. Moleiq solat. Solat ke tak? Solat. Adik solat ke tak? Kenapa solat? Habis kenapa adik takut? Mama tak takut. Adik takut? Adik tak takut. Serius lah? Papa pun. Mama tanya serius ke? Wish. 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 Serius lah? Serius lah, Mama. Papa pun. Moleiq. Bom kat bilik Moleiq. Ni bilik Mama dengan Papa. Ni bilik Loliq. Bukanlah. Mana ingatlah Moleiq. Weh, ni bilik Mama lah. This is my room. My room. My room. My room. Go back to your room. This is my room. My room. This is not your room. Mama ni cantik. Cantik sleep dah. Kesian cantik sleep seorang. Pergilah sleep dengan cantik. Mama. Pergilah. Mama. Kesian cantik. Mama. Ni bilik siapa? Alik. Bukan. Alik. Ya, Alik cakap. You cakap. I cakap. This is my room. My room. You go sleep with kakak. Mama. Ya? Eh, tak nak. Takut. Takut. Mama tak takut? Tak takut lah. Serius lah? Serius lah. Mama. Moleiq tak takut ke? Tak takut. Kalau tak takut, pergi tidur bilik Moleiq. Mak. Kenapa tak nak? Temanlah kakak. Sian kakak cantik. Ya. Moleiq marah mama ke? Ya. Marah mama. Berdosa tau. Allah marah. Say what kat mama? Itu mama. Ha? Itu mama. Itu mama. Itu mama. Thank you Wak Lu. Sorry lah. Lagi mama. Ha, barulah betul. Lagi. Cakap. Sorry mama. Sorry mama. Tengok sini, bukan tengok tempat lain. Sorry mama. Sorry mama. Betul-betul mana boleh cakap macam tu. Hang ni out of court. Hang tahu tak? Hang ni out of. Ni dia kan. Budak ni. Iya, awak ni budak ni. Budak ni. Geramnya budak ni. Mana budak ni? Budak ni. Budak ni mama. Geram sangat. Geram sangat dengan awak ni. Mama suruh ke sini tau.